ីស្រីរំទីលបោសរងវងខាងពេជ្រូបាច់ខោក្នុងបាក់តែសោះអស់រយក៏បងចង់ដេកI still got my old phone. This I got two old phone. Walaupun bateri dia tak ni. Kecoh lah ni dua. Ni laki bini kecoh sah. Kecoh lah. Kokak lah. Korang kokak. Korang kokak. Korang kokak.
Anggun nak potong tu. Anggun nak potong tu. Ayah nanti kena turun beli ubat untuk ni ikon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apa ya? Happy birthday to Anggun sini. Happy birthday to you. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Anggun Zelia. Allah selamatkan kamu. Okay. Mail lambung. Cute. Okay, just nice untuk korang. Hi, Zen Zen. Hi, cutie pie. Tengok, kita ni cute tak? Kita ni. Cheesecake. Enjoy holiday. Bye. Issue what? 20 to 20. Okay, 15-20. So you buy 1, 2. No, I want 10 to 14. 14 here. I want 10 to 14. So okay, ada 12, ada 5. Bodoh tu. Mini. Your face red, sir. My face red, ah? No, mama. Thank you.
Aku balikan dengan yang mula dah lapar. Aku tengok mesej, takut kau nak tanya nak order grab ke apa ke tak kan. Terus sebenarnya ada tidur tu. Mereka semua tidur siap. Aku tidur lambat. Ah, tak ada masuk hal, tak ada masuk. Sedap je lho. Sedap je lho. Air apa ni? Blueberry ke? Aku tengok white grape dia. Aku nak try white grape dia nanti. Sedap. Sedap lah. Okay. I know what to buy. Beli-beli bawa balik. Manis. Move up, move up. You don't need. Tak ya. Bye. Bye.
Rizky. Rizky. Why your face like that? Careful lah bang. Adik foto view lah weh. Habis. To the side, stop sini. Dah suki. Let go. Kau 55. Ibu lorang main. Disgusting kan Nael. Hi bro. Hello. Where are you going?
Eh, dia pun this one, nak L1. What? What? Oh, laki kan. Dah jalan. Bye bye hotel. Dah lah bang. Bye bye hotel. Cepat, cepat. Cepat. Eh, eh. Eh, eh. Tak, ni nak. I need more. I need more. How about daddy work? Nanny, go somewhere else.